batuk ada kahak yang tak beres kan? Dan biasanya ketika Ramadan ni lah aktiviti meludah menjadi luar biasa, meludah terus kan? Kadang-kadang kita naik bas tu berhenti, kita naik motor berhenti sebelah bas di traffic light pun susah hati. Bukan dikira tu yang atas bas tu itu ya. Dengan kita ada sembut kan? Meludah terus ketika puasa. Sebab apa? Dia bilang ada ini pusat, ada gelema, ada kahak, ada sesuatu yang mengganggu kerengkung dia. Baik, sini bilang apa kalau gelema? Bahasa tuan-tuan, kahak tu lah ya, kahak tu. Bahasa modern, bahasa bukunya, kamusnya kahak. Baik, bagi masalah menelan gelema, kahak ataupun hingus, ulama berbeza pandangan. Ada bilang batal, ada tidak batal. Ada sebab khilaf. Bila khilaf ada kata batal, ada kata tidak. Baik. Menurut mazhab Syafi'i, gelema yang dikeluarkan daripada tekak jika diludahkan keluar tidaklah membatalkan puasa. Namun jika gelema ataupun dahak itu ditelan kembali setelah berada di dalam mulutnya, maka batallah puasa. Ini jelas. Kadang-kadang kita berhingus, kita pun tarik ke dalam, dia masuk dalam mulut, dalam kawasan mulut. Bila dalam kawasan mulut, yang patut kita lakukan ketika itu adalah ludah keluar. Okey? Jangan kumpul, dia kumpul, telan. Telan, jeleknya. Tapi ada yang bertabiat begitu. Dia kenyang seorang-seorang dia kata bukan orang juga ya aku, dia bilang. Ya, kita pun apa rahsia puasa encik? Nampak encik kuat betul ni. Dia tak beritahu rahsia dia. Jadi tuan-tuan, dia dahak ini ataupun kahak ini, kalau kita dah tarik dia ataupun dia terkeluar, dia kadang-kadang berhenti di dalam halqum, di dalam rengkung. Bila kita tarik dia keluar melepasi paras mulut, dia sudah duduk dalam kawasan mulut, maka ketika itu wajib wudu, jangan disimpan. Tapi kalau dia masih sekitar di sini, berlekar di sekitar dalam, kita boleh rasa masing-masing, telan saja. Okey? Jangan sampai dia terkeluar dalam kawasan rongga mulut. Gitu. Adapun menyedut gelema daripada kepala ataupun hidung terus masuk ke kerongkong tanpa melalui perantaraan mulut, tidaklah membatalkan puasa. Kadang-kadang tuan tarik begitu, zoom masuk ke dalam ni, dia tak sempat transit di mulut, terus masuk ke dalam, maka itu dimaafkan. Dan ini memerlukan latihan. Memerlukan latihan. Biasa kalau tak campiat, dia akan transit dulu, akan transit ke mulut. Bila transit ke mulut, fail, tak boleh. Dia yang dimaafkan bila kita sedut itu, dia tak sampai ke mulut tapi terus masuk ke dalam saluran kerongkong, maka itu tidak membatalkan puasa. Namun jika disedut masuk ke dalam mulut kemudian ditelan pula, maka batallah puasa. Ya, batallah puasa. Ini berhubung dengan yang daripada kepala ataupun yang daripada hidung. Bila kita sersema, bila kita berhingus, ini yang jadi masalah. Walaupun ada sebahagian daripada pandangan ulama lain menyatakan menelan gelema tidaklah membatalkan puasa kerana ia biasanya berada di dalam mulut dan datangnya daripada dalam badan, bukan daripada luar. Dia diumpamakan seperti al-yud. Ini pandangan yang terakhir, tapi pandangan ini pun dijawab oleh para ulama. Jadi kesimpulan daripada tajuk ini, seandainya tuan-tuan kumpul liur, tuan-tuan kumpul liur, kumpul mulut sampai begini dah, agak tengah hari tuan-tuan telan, batal dah puasa. Liur, tak? Liur tak batal, tapi tindakan kasi kumpul liur itu sampai kembung mulut-mulut, kan, tindakan itu jelek dan memakruhkan puasa. Dari sudut batal, tidak. Okey? Ini berhubung dengan al-jawf.
Sebab bersangkut dengan masalah al-jawfu ni, dia akan bersangkut dengan beberapa perkara. Kita kena faham rongga badan, yang ulama kata dalam kitab fiqh, perkara yang membatalkan puasa, memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan yang terbuka. Memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan yang terbuka. Baik, dalam tubuh kita ini tuan-tuan, pada bahagian tubuh kita ni ada kawasan rongga badan. Ada yang tertutup, ada yang terbuka. Yang terbuka ini seumpama hidung, seumpama mulut, seumpama telinga, seumpama lubang dubur dan juga lubang kemaluan. Dia berlubang dan dia terbuka. Kenapa? Itu. Rongga tertutup adalah seumpama kita pergi hospital, doktor terpaksa masukkan air melalui saluran nadi ataupun injection, picagari dan sebagainya. Dia suntik masuk ubat, dia suntik masuk air dan sebagainya. Maka kes yang begitu masukkan sesuatu ke dalam rongga badan, tetapi melalui rongga tertutup, sebab kulit kita tertutup. So kena pandai beza. Yang membatalkan puasa bila kita masukkan sesuatu ke dalam rongga badan yang terbuka. Yang terbuka ni apa? Yang langsung berhubung sampai ke perut. Benda yang kita masukkan itu, dia terus berhubung sampai ke kerengkung, sampai ke masuk saluran trakea kita, sampai ke perut. Itu yang membatalkan puasa. Sebab itu makan, bila kita makan, dia masuk ikut mulut, diproses sampai ke saluran tekak, turun ke bawah, esophagus dan sebagainya, sampai saluran perhadaman, last sekali masuk dalam perut. Kita minum, sama kaedah dia masuk. Okey? Itu batal. Kerana dia masuk dalam perkara memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan terbuka dengan sengaja. Berbeza dengan tuan-tuan gosok gigi. Bila kita gosok gigi, kita masukkan ke tidak berus gigi dalam mulut, kita masukkan. Tapi kawasan mana saja yang kita bersugi, kawasan mana saja yang kita gosok gigi, hanya sekitar rongga mulut. Masuk ke tidak ke tekak, masuk ke tidak ke halqum, kerengkung, tidak. Maka boleh untuk memberus gigi pada siang hari Ramadan, untuk mengambil sunat bersiwak selepas daripada kita berwudu. Tinggal lagi tak perlu Colgate lah kalau selepas daripada zuhur, selepas daripada gelincir matahari masuk waktu zuhur, tuan-tuan nak ambil fadilat siwak, ya silakan, tapi berus gigi kosong lah, ataupun kayu siwak sahaja. Tak perlu Colgate, tak perlu ubat-ubat gigi yang lain. Kerana bila kita pakai ubat gigi itu, dia menghilangkan bau, harum bau daripada mulut kita. Dan kesan daripada Colgate itu pula, selepas daripada tengah hari, dia akan meresap. Kita akan rasa manis liur kita. So timbang puasa kita terbatal. Tapi kalau sekadar nak urus gigi, tak menjadi masalah, sebab yang kita masukkan hanya dalam sekitar kawasan mulut, tak sampai pun ke perut. Tak sampai pun ke perut. Baik, sama juga isu dengan orang yang korek hidung. Kan kecil-kecil dulu timbul fatwa macam-macam. Tiba-tiba si kawan ni korek hidung di kelas, nah batal sudah puasa. Budak-budak kan? Sampai sekarang ni kita terasuh dengan pemikiran tak boleh korek hidung tu. Sampai sekarang ni, biar hidung tu macam mana pun, sikit-sikit saja. Sebab dia bilang takut batal puasa. Kan bila masuk jari dalam hidung, dia bilang rongga. Ini rongga terbuka Ustaz, kalau masuk jari batal. Baik, saya sebut tadi, yes, hidung adalah rongga. Tapi bila tuan-tuan masuk jari itu, setakat mana yang jari kita masuk? Paling-paling dia sekitar di depan ni saja, untuk kita buang kepingan-kepingan tai hidung yang tidak selesai itu, kita buang. Itu tak ada menjadi apa-apa masalah. Yang ulama sebut, jangan kau jolok dengan jari kelingking ni sampai habis jari, jolok sampai ke dalam, sampai ke tahap khayshum. Hidung kita ni dia ada tahap-tahap dia. Ada permulaan hidung, ada tengah-tengah hidung, ada yang paling akhir hidung, nama dia khayshum. Kalau kita jolok sampai habis jari ni,
joloknya kau jolok, itu batal. Sebab dia sudah sampai kepada nak masuk saluran ke dalam sudah, maka itu batal. Tapi kalau sekadar korek hidung di luar, ataupun kita berwuduk, kita bersihkan kawasan hidung yang tidak selesa dan sebagainya, kita buangkan kotoran di hidung, maka itu tak jadi masalah. Sama kes dengan orang yang korek telinga. Telinga rongga yang terbuka, tapi sekadar mana tuan-tuan korek telinga, kadang-kadang gatal dan sebagainya, kita korek tepi-tepi ni saja, maka itu tidak membatalkan puasa. Jangan jolok-jolok mengorek telinga tu sampai habis, sampai hilang. Kan? Tertelan masuk dalam. Itu terlampau. Kan? Punya luas lubang telinga. Kan kita tengok dalam Please Believe It or Not itu hari, ada orang barat tu, dia makan mie, makan spaghetti, bukan ikut mulut, dia sedut ikut hidung pun. Kan? Dia sedut ikut hidung. Artinya nak bagi tahu, daripada hidung ni dia memang ada satu saluran yang dia akan masuk ikut saluran tegak, dan dia akan masuk ke bawah. Sebab itu saluran yang bersambung-sambung ini membawa kepada perut, maka dia membatalkan puasa. Berhubung lagi dengan masalah rongga. Ya, hari ini saya nak bahas bab rongga. Orang yang asma, yang dia kena pakai inhaler gas, yang spray, dia asma, dia ampus, bila dia kepenatan, dia akan segera cari spray, spray itu, lepas tu dia okey. Apa hukum orang yang berpuasa pakai alat ini? Ya. Orang yang berpuasa pakai inhaler gas, bila dia berpuasa, dia pakai inhaler gas. Ulama muasarah, ulama moden sekarang membincangkan puasanya tidak batal. Jadi tak payah susah hati orang yang ada masalah ampus ataupun asma, sebab bila dia pakai inhaler gas, kandungan yang masuk itu adalah gas yang rendah, kuantiti dia. Dalam satu kajian dibuat, satu pam itu mengandungi 10 ml, sikit. Dan alat tu boleh kita guna untuk spray sebanyak 100 kali. Jadi tuan-tuan bayang tengok, 10 ml yang sikit, kemudian kita boleh press dia sampai 100 kali. Jadi sikit sangat yang masuk ke dalam kawasan mulut kita.